Setiap kali musim hujan, mesti ramai kena sesama, batuk, hidung berair. Kenapa badan kita mudah sangat jatuh sakit masa ni? Ada 3 faktor. Pertama, virus lebih aktif masa cuaca lembap. Virus sesama senang merebak bila udara sejuk dan lembap. Lagi ramai orang duduk rapat kat tempat tertutup waktu hujan, senang jangkit. Faktor kedua, sistem imun kita tengah lemah. Badan stres, kurang tidur, pemakanan tak seimbang, imun lemah, virus senang tembus. Ketiga, perubahan suhu mendadak. Dari panas tiba-tiba hujan sejuk. Badan terkejut, imun jadi slow respond. So macam mana nak elak selalu kena sesama masa musim hujan? Cuba ambil kolostrum. Kolostrum kaya dengan immunoglobulin dan lactoferrin. Bantu kuatkan sistem imun lawan virus dan bakteria. Bukan saja cegah sakit, tapi bantu badan cepat recover kalau dah kena.